Minuman susu kultur probiotik? Apa tu probiotik? Hah? Bakteria? Mari bersama kemana dunia? Fly with Yaya. Hai kawan-kawan! Mana-mana Yaya pergi di Jepun? Mesti nampak orang minum Yakult ni. Korang tahu tak? Minuman Yakult ni mengandungi bakteria hidup. Tak percaya? Jom ikut Yaya masuk ke kilang Yakult. Wah! Bersihnya kilang ni. Ha! Sekarang Yaya nak pergi belajar tentang sejarah penghasilan Yakult ni. Yakult dicipta oleh Dr. Minoru Shirota. Dr. Shirota percaya yang kesihatan usus ni sangat penting untuk sistem imuniti manusia. Beliau berjaya menemui satu bakteria yang bernama Lactobacillus casei Shirota atau dikenali sebagai bakteria Shirota. Maka, terhasillah minuman Yakult. Dalam sebotol Yakult, mengandungi 30 bilion bakteria Shirota. Setiap langkah penghasilan Yakult dari penyediaan campuran bahan hingga pembungkusan diurus oleh mesin yang canggih dan serba moden. Di kilang Yakult, tenaga kerja manusia sangat sikit. Mereka hanya memastikan yang proses penghasilan berjalan dengan lancar. Menariknya! Nak tahu macam mana setiap botol Yakult diisi dengan bakteria Shirota ni? Mula-mula, tepung susu skim dan gula dilarutkan dalam air. Kemudian, larutan dipanaskan bagi membunuh kesemua bakteria. Setelah sejuk, bakteria Shirota dimasukkan ke dalam larutan tersebut dan akan bertukar menjadi seakan tafufa. Seterusnya, larutan akan dipam keluar untuk dimasukkan freezer dan gula. Akhir sekali, air ditambah untuk mencairkan larutan. Minuman Yakult yang sedap dah siap! Bakteria strain Shirota ni sejenis bakteria superhero yang akan lawan bakteria berbahaya dalam badan kita. Bila usus kita sihat, badan kita pun akan sihat. Bakteria Shirota! Inilah sistem penghadaman manusia. Diorang mesti bakteria baik. Hah? Bakteria jahat? Alamak! Hiya! Kiap! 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 Hah? Banyak sangat! Macam mana ni? Ha! Ayuh, Yaya! Baik, bakteria Shirota! Tumpukan padu! Bertahanan Shirota! Hah? Yeay! Percaya! Wah! Kuatnya bakteria Shirota ni! Sama macam Yaya! Kan? Kalau korang nak tengok sendiri proses penghasilan Yakult, boleh lawat kilang Yakult di Malaysia! Teknologi yang digunakan sama macam di Jepun! Kilang Yakult Malaysia terletak di Seremban Negeri Sembilan dan dibuka kepada orang awam. Kau-kau nak jadi sihat dan cergas macam Yaya? Senang je! Jaga pemakanan, senam 3 kali seminggu dan minum sebotol Yakult setiap hari! Okeylah, kita jumpa lagi!